Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertama sekali, berbanyak ribuan terima kasih kepada uh, pihak penganjur dan pengerusi majlis untuk menjemput saya ke uh, untuk bercakap di di uh, majlis ni. Uh, seminar uh, apa dia? Seminar Ruksah Ibadah dan Fik Perubatan. So, alhamdulillah yang satu majlis yang majlis ilmu yang sangat baik dan insya-Allah kita akan berbincang seterusnya lah. Okey, uh, topik saya pada uh, petang ni adalah tentang penggunaan ubat ubat daripada sumber haram semasa darurat jadi berkaitan dengan uh, ubat-ubatan halal satu topik yang sangat rap, sangat hampir ke hati saya ya. Jadi kita uh, saya nak ceritakan sikit tentang rangka pembentangan saya pada petang ini. Pertama kali saya akan bercakap sedikit sebanyak mengenai realiti cabaran ummah di alaf ini. Uh, jadi satu Uh, satu apa ni ayat yang sangat mencabar ya realiti cabaran ummah di alaf ini sebenarnya kita uh, saya suka melihat kepada the big picture jadi situasi ubatan-ubatan yang berunsurkan uh, sumber bukan halal ni sumber haram ni sebenarnya dia me me menjelaskan kepada kita tentang kelemahan kita sebagai umat Islam buat pada alaf ni pada zaman ini. Jadi sebenarnya ini satu maslahat untuk kita tetapi melambangkan kepada kelemahan umat Islam yang berpecah belah di seluruh dunia. Jadi mungkin kita boleh muhasabah-muhasabah diri dan ambil banyak pedoman dan panduan untuk memperbaiki keadaannya Kemudian saya akan berbincangkan sedikit sebanyak mengenai darurat dan rukhsah di dalam perubatan. Uh, apa ni da, ini sedikit sebanyak mengenai dalil-dalil uh, dan uh, perbincangan para ulama ya. Kemudian saya suka menjelaskan tentang uh, usaha kita di Malaysia ni. Alhamdulillah Malaysia banyak mengambil langkah-langkah uh, mengorak langkah menjadi perintis untuk ke arah uh, kesepaduan perpaduan yang dan uh, uh ke, ke, penambahbaikan untuk uh, umat Islam. Jadi kita tengok apa yang uh, di, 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 dilancarkan di Malaysia ini dan apa peranan kita di sini. Ya, insya Allah. Okay, jadi saya akan cakap tentang cabaran yang uh, ni. Okay, tengok gambar ni tak sunset ya, tak sensit. Uh, ini adalah seekor seekor babi atau khinzir yang sangat besar ni. Ha, berat dia lebih kurang 220 pound Ataupun 100 kilo ya Berat sikit daripada saya ya Berat sikit daripada saya ha, Saya ni BMI tinggi sikit lah ha, BMI saya lebih daripada paras biasa Tapi tak apalah taklah sebanyak uh, babi ni ya. Tapi apa yang menarik tentang babi ni Ialah Tahu tak Daripada 220 pound atau 100 kilo babi ni Setiap Ounce atau setiap uh, satu ounce berapa gram Saya pun tak pasti ada beberapa gram lah Setiap ounce babi ni telah digunakan, diproses dan dikilangkan menjadi produk 185 produk, tak ada apa yang dibazirkan atau dibuang ya So betapa hebatnya proses pengilangan daripada babi ke produk-produk 185 produk termasuk peluru pun ada Kat situ kan uh, gambar tu kecil, you tak oh nampak, oh, nampak kan Itu bukan lipstick ya, itu peluru apa ni dengan roti kan roti lepas tu ada muka orang tu kan bukan muka dia lah yang jadi daripada babi tu krim tu krim tu daripada babi tu 185 produk ini realiti kita ya Real realiti penghilangan global pada waktu ini the manufacturing the manufacturing global manufacturing pada waktu ini ya nampak tak jadi macam seperti yang disebutkan oleh Doktor uh, Dr Nurul tadi apakah binatang yang paling banyak diternak di dunia ini satu dunia ni apa binatang yang paling banyak ternak Ha, bukan babi sorry ya. Eh? Ayam, sebenarnya ayam. Okey. Sebenarnya ayam. Sorry saja menguji uh, minda petang ini. Ayam. Tapi yang keduanya adalah lembu. Ah ha, sorry ya eh? bukan like, babi lagi. Yang ketiga baru babi ya. Eh? Yang ketiga yang paling ramai paling ramai ya eh? um, uh, umat ya eh? bukan umat ya. Eh? Paling ramai binatang ciptaan Allah yang diternak ialah babi ketiga. Tapi ha, tetapi production daging yang paling banyak ialah babi. Tengok di situ ya. piknik 110 juta tan setahun. 100 lebih 110 juta tan setahun. Paling banyak dihasilkan dalam setahun lebih daripada ayam dan lebih daripada lembu. Jadi untuk pharmaceutical atau ubat-ubatan, banyak bahan Uh, mentah dihasilkan daripada sumber haiwan masih lagi ya walaupun kita ada pengilangan sintetik masih banyak dihasilkan daripada sumber-sumber bahan mentah iaitu haiwan okey jadi apakah haiwan yang paling banyak dia punya penghasilannya walaupun dia bukan paling paling ramai ialah babi kan jadi dia dan juga kuas yang paling rendah okey jadi inilah di paradigma pengilangan ubat di dunia ini Tengoklah semua syarikat-syarikat pengilang ubat di dunia ini. Ha. Syarikat-syarikat ni semua syarikat-syarikat gergasi, -gergasi, gergasi ya. Syarikat-syarikat gergasi yang sangat berkuasa. Dia punya uh, pendapatan setahun boleh melebihi 50 bilion US. Ha. Lebih, lebih 50 bilion US boleh menandingi Petronas ya. Boleh menandingi Petronas, syarikat yang paling banyak penghasilan di Malaysia syarikat uh, ubat-ubatan ni ramai yang boleh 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 ber, bersaing dengan Petronas. Penghasilan ubatnya sangat banyak dan pulangan duitnya sangat tinggi kepada mereka ya. Dan mereka semua bertempat di Amerika, syarikat Eropah Barat, di Jepun ya. Syarikat-syarikat besar seperti GSK, Pfizer, uh, yang paling besar Pfizer lah. Okey. Uh, Novartis, uh, Eli Lilly, Wyeth, Sanofi Aventis uh, dan sebagainya. Semua besar-besar, tetapi tiada pemilikan orang Islam. Ya? Orang Islam tak ada memiliki langsung. Sikitlah kalau ada saham ni 0.000000 ha, banyak 0 ya, Peratus. ya tak ada pemilikan Islam. Jadi dia tidak uh, jad, uh, tidak ada agenda Islam dalam dia. Hanya me menjuru kepada uh, perniagaan lah dia nak untung kan untung kan ok tengok pengulat peng The biopharmaceutical global product. Jadi penghilangan produk-produk biopharmaceutical termasuk ubat-ubatan lah. Ya? Yeah, yang utamanya semuanya syarikat-syarikat gegasi ni. Roche, Johnson Johnson, Pfizer, Novartis, Eli Lilly semua ni. Jadi tiada yang dimiliki oleh orang Islam malah saham ada saham sikit pun tak ada orang Islam sikit je pemilikannya. Jadi tiada agenda untuk umat Islam. Tapi pada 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 timbal baliknya umat Islam merangkumi 1/4 penduduk dunia kan lebih kurang kan. Ha, lebih kurang 1/4 pada lebih kurang 2 bilion daripada penduduk dunia ni. harap-harap matematik saya ni betul lah kan tapi lebih kurang lah kan. Ah ha. so begitu jadi tiada pemilikan untuk syarikat-syarikat pengilang ubat. Okey, jadi dia of course dia tak ada agenda nak kena halal ke apa nak kena patuh syariah, tak ada. Jadi kita dia hanya untuk pitih ya, pitih nak, nak mengumpul wang dana dia lah keuntungan dia ya, kan? Ah, pitih. sorry lah speaking clate sikit. Okey. Jadi inilah cabaran yang dihadapi oleh kita. Okey, sebagai umat Islam ini daripada Profesor Said Azhar di Universiti Sains Malaysia. Uh, melalui kajian memang seperti yang Dr. Nurul dah menunjukkan tadi tu vaksin sikit je, ubat banyak lagi kan? Ubat banyak lagi, Panadol, panadol lah, apa lagi? Panadol, apa lagi? Ubat antibiotik, ha, ubat macam-macam ubat lah, bermacam ubat ya. Banyak yang mempunyai uh, dalam pengelangan dia adalah melibatkan bahan-bahan uh, mentah atau unsur-unsur daripada babi, babi yang gemuk tadi itu kan 100 kilo tu, ha, daripada babi itulah tak ada bukan babi tu je banyak lagi babi je juta, juta kan. Daripada 110 juta tan babi yang dihasilkan kan. Ha, semua daripada babi-babi tu, okey. Tak bukan saja nak buat ubat tu, sebab nak buat ubat tu kilang dia, pengilangan dia rumit kan. Jadi even pelincir mesin yang buat ubat yang yang tekap ubat tu jadi pil bulat-bulat tu pun ada daripada unsur babi dia punya minyak tu ha jadi banyak lagi daripada media dia even nak cuci dia pun nak cuci-cuci pula kan ha ada bahasa pasar pula cuci uh, tempat kilang tu pun kadang-kadang menggunakan enzim daripada atau uh, detergen daripada unsur babi jadi semua ni kita kena prihatinlah jadi cabaran untuk pengilang ubat-ubatan supaya menjadi halal okey sebab kita pun makan ubat-ubatan ni kan okey Ha, ini uh, headline yang menariklah daripada seorang uh, penulis buku seorang ahli farmasi yang menulis buku tentang ubat-ubat uh, unsur babi ni ha, lebih 30% in fact that might be an under, underestimation oh speaking english pula ya sebenarnya itu adalah satu underestimation apa ya bahasa Melayu ah uh, ha. anggaran yang rendah ya sebenarnya lebih mungkin lebih daripada 30% Okay. jadi di, di sini kita di mana kesedaran umat Islam semakin meningkat. Umat isu-isu halal, ubat-ubatan halal. Makanan mungkin dah settle lah kita cari logo JAKIM je. Tapi isu ubat masih baru dan semakin hangat diperkatakan ya. Terutama isu vaksin haji ini uh, dah semakin hangat diperkatakan. Okey. Uh, yang tadi tu yang yang Dr. Nurul dah present tu kan. Uh, eh orang-orang pak cik-pak cik nak pergi haji kan. Sekali kena suntik, ha, dia pun pergi haji. Sekali dia balik haji, Allah dia kata. Dia baca dalam suat khabar kan. Saya telah disuntik oleh babi kan. Mabrur ke haji saya kan. Mabrur ke haji saya kan. Ha, jadi ni maslahat. Maslahat sebenarnya. Jadi, <coughs> kita apa ni. Bayangkanlah Pak pakcik-pakcik itu kan. Ha, pakcik-pakcik, makcik-makcik kan. Sekarang ni orang muda pun dah ramai. Alhamdulillah pergi haji kan. Mabrur ke haji saya ni kan. Ha, so, Itulah jadi kita ke, ini kita perlu kita perlu selesaikan dan Alhamdu, alhamdulillah usaha-usaha seperti -usaha, Dr Nurul kan uh, ramai ramai pakar-pakar bukan saja dalam dalam perubatan tapi dalam dalam pakar-pakar uh, syariah pakar-pakar fiqh semua alhamdulillah telah semakin mengurak langkah menyelesaikan masalah ini ya. So yang tadi tu kita dah tengok maknanya mensivex mula-mula menomium -mula ni yang jelas haramnya sebab memang jelas memang menggunakan unsur babi tapi atas tekanan daripada uh, umat Islam, usaha pakar-pakar dan kerjasama daripada in, in, industri. Ha, industri ini dia, dia dia nak untung. Dia bukan saja-saja syok-syok aja dia nak anti umat Islam, ya. Dia pun sedar kalau dia melawan umat Islam, macam mana dia nak menang, dia nak menang pula. Macam mana dia nak menang tak boleh sebab umat Islam ni ramai dan uh, kita apa ni uh, tekat berjuang ya. Jadi jadi uh, oleh itu dia pun bekerjasama dan untuk menguntungkan dia juga bila halal dia pun untung. okey. Jadi menu menu ni yang terbaru Februari 2014 setelah langkah-langkah diambil oleh syarikat Sanofi Sanofi ke Sanofi pastu kan telah menyelesaikan masalah dan Memang langsung, tak ada langsung dalam pengilangan dia daripada bahan mentah sampai ke produk terakhir adalah daripada unsur babi. Jadi ma uh, majlis fatwa kebangsaan uh, boleh menyelesaikan masalah ini dengan meng mengharuskan penggunaannya, memutuskan ialah harus. Okay. Ha, ini lagi satu isu ya, saya just nak kongsi lah isu-isu yang berkenaan uh, ubat-ubatan halal gelatin ni tadi pun disentuh oleh Dr Nurul tapi ini adalah memang adalah permasalahan masalah yang besar dalam ubat-ubatan. Sebab memang banyak sangat pakai benda gelatin ni dan sumber utamanya tengok kat bawah tu kan. Ha, saya pun ada pointer ni boleh tunjuk. Kan? aduh dia. tu oh jauh je target tak kena. Okey. 44% di dunia ini, seluruh dunia ini sumber gelatin adalah daripada babi, kan? Sebab dia yang paling murah nak dapat, kan dapat uh, uh, apa ni dan dia pun paling ramai kan jadi peng penghasilan dia pun paling banyak jadi utama, sumber utamanya adalah babi dan in fact daripada segi kimianya gelatin babi ni yang terbaik macam Dr. Noldte tadi cakap dia stabil dia kurang kandungan ash dia dan dia kandungan gelatin paling cantik ya tapi sebagai umat Islam itulah kita punya uh, salah satu ada hikmah tu kita diharamkan menggunak menggunakan apa-apa daripada binatang yang paling ramai di dunia ini ya Okey, kemudian isu enoxaparin ni, enoxaparin ataupun siapa-siapa yang daripada bidang perubatan majoriti lah kat sini saya bukan kalau bukan semua pun ada bidang perubatan, enoxaparin atau clexane dan juga flexiparin, ubat pencair darah ya untuk mengelak mengelakkan pembekuan darah. Pembekuan darah ni bahaya boleh membunuh, boleh masuk jantung, jantung kita berhenti. Jadi ini pun dihasilkan di daripada uh, babi. Tapi untuk menyelesaikan ini, salah satu contoh penyelesaian permasalahan ini dah ada alternatif yang langsung tak ada kaitan dengan pembuatan babi ya? iaitu Fondaparinox atau Arixtra. Ya? Tetapi Majlis Faqwa Kebangsaan masih mengatakan kalau lahirnya daripada darurat, jadi kalau tak adanya Fondaparinox ya tak tahulah ke hospital-hospital uh, mana yang mungkin tak ada fondaparinux dalam formulari dia dia perlu mem mem sebab memang kena cegah pembekuan darah ni sebab membahayakan yang punya pesakit boleh mati ya P uh, pulmonary embolism dan juga uh, uh, DVT boleh membunuh pesakit ya jadi kita boleh gunakan dalam itu darurat dan ini juga botox ini pun salah satu lagi Banyaklah sebenarnya masalah umat Islam Tentang ubat-ubatan ni Pun dia ada mengandungi bahan meragukan Najis, babi ya. tambahan lagi botox ni boleh digunakan Untuk penipuan ya. nak, nak, nak cantik suntik botox kan Macam retis-retis kita kan Retis-retis yang dah berumur sikit Dan muka dah berkedut sikit Kononnya pakai, botox tu Boleh berseri lah Padahal botox ni satu racun Nampak kat situ tulis Purified neurotoxin ya yeah. ia adalah satu racun saraf ya yeah. ha, memang racun kan racun untuk berdarahlah bahaya kan kita pun takut so uh, ta tetapi ada medical use ada kegunaan perubatan untuk kanak-kanak yang ada cerebral palsy kan cerebral palsy muscular uh, dia punya muscular contractions muscular dia contracted dia punya muscle contracted jadi bila suntik botox lega dia punya spasm untuk contraction bukan spasm dah contraction dah ya yeah? lega dia punya tu nanti ha, boleh bacalah kalau nak berminat tentang perkara ini ya yeah? jadi ada kegunaan untuk tujuan perubatan jadi walaupun racun boleh digunakan dalam tujuan darurat ha dah sebut darurat 2 3 kali ni apakah itu darurat dan hursa okey dalam ubat-ubatan Apakah tuntutan syarak? Kita tengok dulu tuntutan syarak. Memang macam ini samalah tadi ya. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Menurut Abu Daud, Rasulullah SAW bersabda. Sesungguhnya Allah menurunkan penyakit serta ubatnya. Dan dijadikan untuk setiap, setiap penyakit itu ubatnya. Maka berubatlah kamu dan jangan sekali-kali berubat dengan perkara haram. Ha, okay. Nampak itu daripada kitab Al-Tibb ya. Hadis lagi satu mengatakan setiap penyakit. Uh, riwayat Muslim men menerusi Abu Zubair dari Jabir bin Abdullah. Uh, Rasulullah SAW pun bersabda, setiap penyakit pasti ada ubat dan penawarnya. Jika ubat sudah bertepatan dengan penyakit, penyakit itu pasti akan sembuh dengan izin Allah. Ya. Ah, ini satu lagi uh, uh, uh hadis ya. Tarik Ibn Suaid atau Suaid Ibn Tarik uh, bertanya kepada Rasulullah SAW mengenai wine ataupun uh, bahasa Melayu apa pula wine ya? Wine? Uh, arak. Arak ya? Arak-arak daripada anggur tu ya? Ha, ada ke nama wine special tak ada kan dalam bahasa Melayu uh, dia panggil wine juga kan kan orang Melayu panggil wine juga kan ikut okey Rasulullah melarang ya dia kata tapi dia kata ni ubat kan tapi Rasulullah kata bukan ia satu penyakit ya ha, jadi ada hikmah dalam tu maksudnya kalau kita kaji ya memang that, uh, ini uh, merentasi minum-minum arak minum-minum beralkohol ya okey ha, okey uh, ada uh, banyak hadis lagi okey untuk jadi boleh baca kat situ kalau you nak sebab masa pun dah semakin usung untuk apakah tuntutan tuntutan syarak okey jadi sebenarnya daripada asalnya Allah ciptakan alam ni semuanya halal jadi semuanya halal ya tetapi apa yang diharamkan sangat sedikit dan sangat jelas pengharamannya Allah mengharamnya dengan mengharamkannya dengan sangat jelas dan mempunyai sebab dan hikmah yang sangat yang sangat baik untuk manusia ya yeah? Uh, seperti daripada potongan surah al-baqarah ayat 29 ya dialah Allah yang menjadikan untuk kamu segala yang ada di bumi kemudian dia menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan di langit lalu dia jadikan tujuh langit dengan sempurna dan dia Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu okey jadi hanya Allah berhak mengharamkan atau menghalalkan setiap sesuatu jadi kita tak boleh langgar jika uh, uh, Allah dah Me, uh, memberi uh, larangan atau uh, pengharaman ya atau penghalalan ya setata setiap satu uh, kita tak boleh itu adalah uh, daripada Allah jadi kita kena akur ya jadi Allah kata jangan ada menggunakan apa-apa daripada daging babi khinzir kita tak boleh pakailah okey dan pencegahan atau penegahan sesuatu adalah kerana ada hikmah dia Okey, ada kekemahnya kekotoran dan bahaya banyak kalau kita kaji daripada segi sains ya, uh, memang banyak uh, uh, hikmah uh, larangan atas setiap sesuatu. Jadi se semua perkara yang berbahaya adalah haram kan? Tapi semua perkara yang mendatangkan manfaat adalah halal. Jadi dia ada balance juga ada good, ada bad. Tapi if the balance tips pada yang bad memang haramlah tapi perkara yang manfaatnya lebih besar daripada bahayanya adalah halal. Okey. Ha itu ada potongan ayat lagi daripada surah Al-Baqarah ya. Jadi uh, banyak yang kita boleh ambil, kita ambil iktibar, ambil pengajarannya. Dan sebenarnya yang halal itu dah cukup. Apa yang halal itu mencukupi dan apa yang haram itu berlebihan. Semua cukup. Kita tak bayar sebenarnya babi yang 100 110 juta tan tu kan? tak ada memang orang Islam tak pakai pun kita tak ada rugi apa-apa pun kan sebenarnya jadi sebab yang halal itu sudah mencukupi sebenarnya tapi ini adalah kita punya dugia, dugaan dan ujian dan hikmah Allah berikan sebagai umat Islam okey Islam tidak mengharamkan sesuatu kecuali di situ memberikan satu ganti yang lebih baik bagi mengatasi masalah itulah okey daripada pendapat ulama <coughs> Jadi apa itu keadaan darurat ya? Jadi, saya, jadi kita dah berbincang sedikit sebenarnya mengenai tuntutan syarak, tuntutan syariah. Jadi kita uh, pada yang halal, Okey, Apa pula keadaan darurat? Uh, berkata Imam Maliki, darurat ialah takutkan kehancuran atau kematian secara pasti, ataupun berdasarkan andaian atau yang kuat atau zan. Hukum darurat wujud apabila seseorang mengkuatiri kehancuran akan menimpa ke atas dirinya berdasarkan andaian yang kukuh walaupun tidak dapat dipastikan secara 100%. Ya, daya darurat ni emergency lah. Ya, emergency lah ha, pendek kata keadaan yang mendesak. Jadi kita perlu mengambil sesuatu uh, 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 tindakan. Okey. Okey, jika tidak kita akan menghadapi kehancuran walaupun belum hancur lagi lah. Okey, walaupun belum, belum, hancur lagi. Ah okey, timing pun dah sikitnya slide saya banyak lagi. Ah okey, tapi tak apa, tak slide tak banyak sangat. Ada cukup-cukup je. Okey. Okey. So darurat pun ialah uh, tut, lagi seorang uh, berpendapat darurat ialah keadaan menimpa seorang insan dalam bentuk kemerbahayaan atau kesusahan yang mendesak. Okey. Okey, jadi kita darurat ini sebenarnya bukan konsep yang terlalu terlalu rumit lah, simpel is keadaan yang mendesak lah, yang membahayakan nyawa, okey, yang boleh membahay, uh, uh, mengakibatkan kemusnahan, kehancuran atau kemudaratan kepada seseorang, okey. Secara umumnya darurat ialah keadaan yang memerlukan hukum-hukum keringanan terutamanya apabila ketika terlalu lapar, terlampau dahaga, sedang berubat, menghadapi penyakit dalam keadaan terpaksa, kelupaan, kejahilan, kebayahan, keadaan yang tidak dapat dihindari, bermusafir, sakit, kesempitan dan ketika berdepan dengan sesuatu yang luar biasa. Ya? Jadi banyak istilah darurat ni sebenarnya tapi ia menjurus kepada yang mendesak dan bila darurat ni kita sebenarnya dia ber, Allah uh, Allah uh, uh, berikan kita kelonggaran ya sesuatu yang keringanan iaitu rukhsah rukhsah ya yang uh, bersesuaian dengan top tajuk uh, seminar kali ini ya seminar rukhsah ibadah dan fik perubatan okey dan keadaan darurah ni sebenarnya banyak disebut dalam Quran. Jadi dalilnya memang kukuh ya. Sebagai contoh surah Al-Maidah ayat 3 Dr. Nurul pernah bentang tadi, uh, potongannya yang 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 terakhir maka sesiapa yang terpaksa kerana kelaparan Memakan benda-benda yang diharamkan sedang dia tidak cenderung hendak melakukan dosa maka bolehlah dia memakannya kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Okay. Lagi satu dalil ialah daripada surah Al-An'am Ayat 145 potongan akhir Kemudian sesiapa yang terpaksa memakannya kerana darurat Sedang dia tidak mengininya, tidak melampaui batas Maka sesungguhnya Tuhanmu maha pengampun Lagi maha pengasihani ya. Jadi Ruksah bila dalam keadaan darurat Kita diberi ruksah ya, Ruksah atau keringanan Ruksah ialah keringanan kemudahan pengecualian yang boleh diaplikasikan dalam keadaan tertentu khususnya dalam situasi darurat bertujuan bagi mengelakkan kebinasaan ya. Jadi dalam segi ubat-ubat pun kita nampak kita tak ada tak boleh elak. Sakit, sakit membahayakan, mengancam nyawa. Jadi walaupun ubat tu daripada babi, kalau tak ada alternatif lain kita kena pakai ya. Kita kena pakai sebagai sebagai dalam keadaan darurat ya. Kita di diharuskan menggunakan ubat dalam keadaan darurat. Okey. Okey jadi rukhsah pun uh, memang kuat kan saya tunjukkan tadi beberapa nas dalil daripada al-Quran dan as-sunnah Al ya. Ah uh, satu lagi surah potongan uh, potongan surah daripada surah al-Baqarah ayat 173 ya. Dan juga hadis mengenai uh, pemakaian sutra. Okey. Okey, tapi ada syarat-syaratnya menggunakan darurat. Ah ha, darurat ni ada syarat-syarat dia. Bukan kita boleh anggeringan ya. Ah ha, tak apa darurat kan Ha, pergi jalan-jalan dekat US ke UK Tak apa, darurat kan ha, Makanlah kan, MACD kan MACD ke, burger-burger apa ke Kan, dengan bacon ke darurat ha, Tak boleh kan, itu salah penyalahgunaan ya Penyalahgunaan darurat ya Jadi ruksah ni hanya bila uh, Bila ada uh, bersesuaian keadaan ya <tuh> Jadi kita dah tengok contoh Contoh yang tadi daripada vaksin Uh, daripada eh uh, uh, ni contoh lama daripada untuk insulin ya insulin daripada haiwan babi digunakan tapi sejak tahun 87 dah tak pakai dah semua selamat ya bukan bukan babi. Okey. Jadi usaha tinggi tadi ni saya bercakap mengenai uh, usaha uh, yang dilaksanakan di Malaysia ni alhamdulillah Malaysia banyak ya melaksanakan usaha-usaha untuk uh, untuk uh, mengelakkan keadaan darurat ni uh, kan. Uh, jadi kenapa kita sebab kita lemah lah kenapa? Jadi buat apa kita nak Jangan bersandar pada darurat sahaja Kita kena usaha untuk mengatasi keadaan darurat ni Kita pun sebenarnya ramai umat Islam 2 bilion kan 2 ribu juta kan Betapa ramainya Betapa banyak negara tetapi kita lemah sebab berpecah belah ya di di seluruh dunia ni ya. Jadi umat Islam kuat berperang semua tu. Kelemahan kita mari kita muhasabah diri supaya kita sebenarnya bersatu untuk memperkuatkan umat kita. Jadi Malaysia pun mengorak rangkah membuat vaksin halal ya. Eh? Jadi tak ada masalah darurat lagi. Ha itu dia kita punya uh, DG bekas DG bekas Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan kita ya. Yeah? Jadi pun ada halal vaksin. Ha jadi vaksin halal ya yeah? kita usaha untuk melonjakkan nama Malaysia tetapi menyelesaikan masalah ummah tentang vaksin halal. Okey. Jadi Malaysia, dalam dalam segi perubatan dan farmaseutikal uh, uh, Malaysia pun Memang aspirasi kita untuk menjadi hub halal iaitu pusat ya pusat semua industri-industri uh, penyelidikan dan sebagainya untuk yang mengarah kepada halal. Jadi kita mengurangkan sandaran ke, ke atas darurah dan kerjasama pelbagai agensi, industri dan juga Standards Malaysia dan JAKIM melahirkan arus perubahan untuk halal medicines. Jadi ubat-ubatan ya, bukan saja vaksin ke semua pharmaceutical Halal kita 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 menuju ke arah ke halal untuk semua uh, farmaseutikal. Ini dia MS 2424. Ini satu standards atau piawayan untuk penghilangan dan pembuatan ubat-ubatan halal. Ya, yeah. pertama di dunia jadi membantu syarikat ingat tadi saya sebut syarikat kegasi tadi kita pun ada pengilang uh, ubat di Malaysia yang besar boleh tahan juga ya CCM Berhad, Pharma Niagara banyak syarikat yang besar-besar juga di Malaysia tapi taklah sebesar dan sehebat syarikat yang yang saya sebut tadi yang yang macam Sanofi semua tu Pfizer, Merck, Roche kan tapi bila ada MS2434 ni boleh memberi mereka ke framework untuk menghilangkan atau membuat ubat-ubatan halal okay. Jadi di situ pengheran pembentangan saya Okey, ramai pun dah tersengguk-sengguk Bila petang ni kan uh, Graveyard shift, saya panggil ni graveyard shift Sebab petang ni lepas makan tengah hari Lepas solat zuhur kan uh, Kita pun cenderung untuk Memenjamkan mata kan Memenjamkan mata, tapi tak apa Apakah peranan kita kali ni Kita mesti berikhtiar Kita usaha untuk menyelesaikan Maslahat umat Islam kita ni Yang kurang ubat-ubatan Banyak ubat-ubat kurang ubat-ubat ubat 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 mungkin cukup lah. Ah ha, itu pun di Afrika kurang ya. Ubat-ubatan halal kurang ya, kurang. Ubat-ubatan halal kurang, kita tingkatkan kesedaran kita, kefahaman kita daripada setiap tahap, kita sokong usaha-usaha uh, uh, umat Islam kita uh, uh, apa ni badan-badan untuk me um, ke arah ubat-ubatan halal, tingkatkan tekanan ke atas badan pentadbir dan industri, jadi mereka pun akan cenderung ke arah Uh, peng, penghasilan ubat-ubatan halal dan juga kita yang paling utamanya lah ya kita musahab, muhasabah diri tingkatkan perpaduan dan kekuatan ummah uh, bukan saja di Malaysia tapi sebenarnya yang lebih tinggi lagi di seluruh dunia ya umat Islam seluruh dunia ini suka berperang di mana-mana perang ya kadang-kadang berperang sama sendiri sama umat Islam jadi itu kelemahan kita jadi kita perlu ber, bersepakat tapi daripada segi uh, bidang saya ni lah, kalau saya, saya pun dah bercakap luar bidang sebenarnya, jadi kalau bidang saya tentang ubat-ubatan pharmaceutical ni, kita bersepakat daripada segi piawayan di tahap antarabangsa dan OIC, ya, jadi bersama-sama kita menuju ke arah untuk menghasilkan ubat-ubatan halal menyelesaikan masalah umat Islam ok, uh, saya rasa itu, Okay, slide terakhir saya wassalamualaikum Wasalamual warahmatullahi wabarakatuh, sorry ya mungkin dah terlajak masa sikit, mungkin ada sempat Okey, satu soalan, dua minit je. Ah, okey, okey. Okey, ada tiga soalan ya. Sama mana saya nak yang yang, syok, yang shock ya, yang shock suara. Okey, soalan pertama mengenai double stem cell. Okey, double stem cell ni pun saya uh, uh, tak berapa nak jawab lah sebab Uh, apa ni uh, rumit ni nak jawab double stem cell ni tapi uh, itu on on another nilah dan mungkin satu hari lain soalan kedua untuk okey tadi Dr. Nurul ada beritahu vaksin untuk rotavirus haram bagaimanakah untuk mengelakkan penyakit oleh rotavirus tu uh, ini pun sebenarnya bukan berkaitan dengan bidang, bidang saya lah kalau mengelakkan rotavirus ni adalah daripada segi uh, langkah-langkah penjagaan sanitasi, uh, apa ni mengelakkan uh, apa ni infection control dan sebagainya lah okey Uh, okey. Dok salam doktor. Bagaimana jika hanya terdapat dua pilihan ubat halal dan haram dan yang haram itu lebih memberi kebaikan? Yang manakah patut tidak kita dahulukan? Ah, okey. Yang ni very interesting. Ini yang saya nak jawab ni. Okey. Kalau ada dua pilihan, okey. Satu satu halal, satu haram. Tapi yang haram tu kan yang dia buat dia berbabi tu lebih memberi kebaikan. Ah, yang ni kita kena nilai ya daripada segi pakar, daripada segi orang yang ahli dalam bidangnya kebaikan daripada segi apa tu? Jadi dalam segi dalam perubatan kita akan kita ada belajar uh, uh, mungkin yang lebih arif pembentang pe, lepas saya ni Dr Zul ya mengenai statistik dan juga uh, uh, apa ni uh, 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 public health kalau lebih baik daripada segi menyelamatkan nyawa ya contohnya numbers needed to treat ubat yang haram you, sat, you bagi 10 orang you selamatkan satu nyawa ya numbers needed to treat contoh ni contoh ya haram bagi 10 orang selamatkan satu nyawa. Yang halal you kena bagi 100 orang baru selamatkan satu nyawa. Ha jadi beza tau 10 kali ganda nyawa yang diselamatkan oleh hubat yang haram tu. Jadi jelas daripada daripada uh, situasi tersebut adalah satu situasi darurat, darurat sebab melibatkan 9 nyawa lagi daripada 100, kan? Contohnya yang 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 haram itu 100 kali 10 eh, kali lebih ber, ber, berkesan dalam menyelamatkan nyawa. Jadi dalam dalam bentuk uh, itu dah jatuh jatuh dalam situasi darurat. Jadi daripada prinsip syariah pun daripada makasid kita perlu menyelamatkan nyawa. Jadi digunakan yang haram itu. Jadi daripada segi haram tu uh, uh, yang memang majlis fatwa kebangsaan InsyaAllah akan memutuskan ilah yang haram itu menjadi harus untuk menyelamatkan nyawa daripada prinsip darurat. Okey. Ha, itu yang saya nak tu. Double stem cell tak apalah satu hari nanti ni tanya saya mengenai double stem cell dan juga satu lagi apa tu yang rotavirus tu tak apa. Ha, tapi tak berkenaan saya. Yang berkenaan yang soalan ketiga lah. Okey. Wabillahi wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.